بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا الدين Amma ba'du ba Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada malam ini 10 hari bulan Syaban 1444 Bersamaan dengan 3 hari bulan 3, 2023 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkar An Nawawiyah. Al Azkar An Nawawiyah kita zikir yang disusun oleh Al Imam Al Hafiz An Nawawi rahimahullahu taala. Kita masih lagi perbincangan kita dalam babul janaiz bab yang berkait tentang kematian. Kita semua ni hidup atas dunia buat sementara Kita akan mati apabila sampai masanya Nak kata tak nak mati tetap pasti Kita lari dia mari Kita lari dia mari Dia akan cari kita Bagi pelajar bagi jemaah yang ada kitab Terjemahan dia Ya ni versi ni Versi Al-Azqa ni Muka surat 308 Muka surat 308 Bagi yang kita lain carilah Dia panggil Babu wasiyatil mayyid An yusalla An yusalli alihi An yusalli alihi insanun bi'ainihi Au yurfana ala sifatin maksusatin Wa fi mawdi'in maksus Ila akhirnya Bak dia agak panjang bab panjang penterjemah pendekkan dia jadi saya akan terjemahkan nama bab Imam Nawawi rahimahullahu taala dia namakan bab dia tu tajuk perbincangan dan dia akan bawa hukum yang berkaitan tapi kalau mari penterjemah yang dia tidak faham tentang metod ataupun cara penulis Imam Nawawi dia ambil separuh macam ni Sedangkan ada tiga perkara dalam bab saja. Tuan-tuan kena tulis penuhkan terjemahan ini. Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala bab wasiyatil mayyit an yusalli 'alaihi insan bi'ainihi. Bab wasiat daripada mayat agar disolatkan ke atasnya oleh orang tertentu. Ha, ini berlaku kan zaman kita ini. Aku nak ha, ni ada ke anak-anak mari sini ustaz Abu Anas arwah ayah ni pesan dia nak ustaz jadi imam contohnya macam mana kita nak nak tunai ke tak tunai wasiat dia ni ramai lah daripada kita kecil lagi ramai orang cakap macam tu dia mari jumpa Tok Guru Tuan Guru arwah mak ni pesan minta Tok Guru jadi salat atas dia imam salat dia kalau ada lah kalau tak ada orang lain satu dua dalam masalah lebat yang sama boleh nombor dua atau ala sifatin makhsusa ataupun dikebumikan mayat dia mengikut cara tertentu ataupun di tempat tertentu ha kalau aku mati sini mati di pondok ni Mungkin kena tanam mayat aku di perkuburan pondok contoh ataupun apa sajalah tempat ha yang kedua tempat Wakazalikal fak yang ketiga, wakazalikal kafan wa ghairuhu min umuri allati tuf'alu wallati la tuf'al. Demikian jugalah pesanan supaya kafan dengan kain tertentu. Di antara perkara yang boleh kita buat dan kita tak boleh buat. Walaupun dia pesan. Hai hey, mak pesan ni. Pes mak pesan apa kalau menyalahi syariat tak boleh kita buat. Jadi dalam bab ini Imamun Nawawi rahimahullahu taala Bawa kepada kita tiga isu Isu yang pertama Wasiat untuk solat kepada dia ni orang tertentu Satu Yang kedua cara pengebumian Ataupun tempat dikebumikan Nak tanam mana mayat dia Dua Yang ketiga cara kafan ha, Boleh tak dia aku kalau aku mati Kamu kena kafankan aku dengan kain sekian-sekian Boleh ke tak ha, Ini tiga isu ataupun tiga tajuk tiga topik yang disebut oleh Imam nawawi rahimahullahu taala dalam bab kita ni. Baik, kita akan masuk kepada hadis-hadis yang terdapat dalam bab ini yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafiz An-Nawawi rahimahullahu taala. Tengok hadis 473 dalam kitab Yawi, dalam kitab terjemahan 473. قال النووي رحمه الله تعالى وروينا في صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت دخلت على أبي بكر رضي الله عنه وهو يعني وهو مريض فقال في كم كفنتم النبي صلى الله عليه وسلم إلى أخره عن جبر كاتب النووي كم kami meriwayatkan Dalam Sahih Al Bukhari rahimahullah Taala daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, aku menziarahi ayah, ayah dia Abu Bakar ketika ayahnya sedang sakit. Maknanya saya Abu Bakar tengah sakit, Aisyah datang dekat ayah dia. Ya salah, mari ziarah. Ayah sakit, kalau tak sakit, boleh kita ziarah. Dia bertanya, Abu Bakar tanya anak dia Aisyah fi uh, kam kam nabi berapa helai kain kafan yang kamu gunakan untuk nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah anak ndaku kamu kafan berapa helai kain jenazah ataupun jasad nabi yang mulia berapa helai Faqultu jawab Aisyah fi thalathat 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 abwab aswab tiga helai kain. Ingat. Jangan lebih, tiga helai kain saja. Faqala fi ayyi yawmin tuwfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya lagi. Pada hari apa Nabi kita wafat? Nabi kita meninggal wafat pada hari apa? Qalat yaumul isnin. Hari Isnin. Aisyah jawab. Dia bertanya lagi, fa ayyu yawmin hadha? Hari ini hari apa? Kebetulan hari dia tanya tu hari Senin. Dia tanya hari ni hari apa? Macam ada isyarat lah tu. Ada isyarat. Aisyah kata hari ni hari Senin. Hari ni. Hari ayah tanya ni hari Senin. Qal arju fima baini wa bainal lail Allahu Akbar. Abu Bakar kata aku berharap. Mungkin aku akan mati di antara saat ini dan malam ni. Mana aku ni petani atau malam ni mungkin tak ada dah meninggal dah. Ada di kalangan orang-orang soleh para wali Allah azza wajalla yang mulia, wali yang paling besar lepas daripada nabi ini Abu Bakar dalam untuk umat ini. Kenapa bagi cari orang lain pula? Abu Bakar tu wali yang paling utama sekali. Bukan wali hok tak pakai baju, jalan baju, bergos yang rambut lah. Ini wali. Dia kata boleh jadi antara aku dengan antara lah ni dengan malam ni boleh jaya aku nikah. Dia pun tak boleh nak tak nak bagi tepat juga, dia bagi tahu. Dia melihat baju yang dipakainya ketika sakit ada kesan minyak za'afaran. Zafaran ke warna kuning itu. Orang okay, kita ambil zafaran kita letak atas ayam untuk buat nasi mandi itu. Itu Ada kekuningan di di dia pakai tu ada ada bekas za'afaran. Dia kata dia bagi tahu kepada anak dia irsilu saubi hadza cucilah baju aku ini. Ni baju aku pakai ni cuci, bersihkan dan tambahkan dua helai lagi lalu kafanilah aku dengannya. Jadi ada di tubuh aku ni membersihkan dia, jadikan kain kafan dan pakai ambil dua helai kain lagi untuk balut. Mana dia dia nak ini dipanggil wasiat mayat tiga helai jangan lebih. Tiga lah jangan lebih Qalat Kultu Aisyah kata Inna haza khal Abah Ayah Baju ni Lusuh dah ya Dia tak kata Dia tulis rusak Bukan rusak lah Lusuh Lusuh mana baju hok lama ni ayah we kita pakai hok baru lah kain kapan banyaknya kainnya Allahu akbar. Ha nah, dengar ni tuan-tuan Abu Bakar Khalifah orang yang disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa dia kata innal hayya ahaqqu bil jadid minal mayyit ma huwa lil muhla Abu Bakar kata Aisyah sesungguhnya orang yang masih hidup lebih berhak memakai baju baru nak bandingkan dengan orang mati baju ini lil muhlah kata Nawawi rahimahullah taala ai as-sadid Alladhi yatahallal min badal mayit Dia kata pakaian kita pakai ni, baju yang kita pakai ni untuk menerima nanah-nanah dengan darah-darah je Maknanya lepas pada kita mati beberapa hari, tubuh kita ni akan jadi bernanah, darah, usak, tak ada apa ya. Untuk beberapa ketika ya. Bukan nak lama pun, pakai jelah. Allahu akbar. Allahu akbar. Abu Bakar punya zuhud Allah Apa dia kata apa? Falam yatawafahat ta'amsa Min laylatis sulasa Dia meninggal dunia ketika masuk malam selasa Mana hari Senin tu lah malam selasa Dan dikebumikan Wadufina qabla an yusbah Dan dia kebumikan pada malam tu juga Sebelum pagi tu Allah. Jadi saya Nabi Bakar orang yang baik, paling baik bagi umat ini wafat dia seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Isnin dan dikebumikan pada malam Selasa. Ini yang dikatakan bahawa mati hari Jumaat itu ada kelebihan. Tapi tidak semestinya orang baik mesti mati hari Jumaat lah. Tak syarat. Ini ada setengah orang oh kalau kalau orang ni mati malam Jumaat hari Jumaat ke oh dia ni wali dia ni. Tuhan pilih dia mati ah ha, tengok. Ustaz tu begutuk guru mengajar apa puluh tahun mati hari Isnin. Ya, tengok Abu Bakar Nabi sendiri wafat hari apa? Hari Isnin. Abu Bakar hari Isnin. Kita tak boleh nak nak pilih hari. Hari itu Allah Taala yang pilih. Yang kita kena buat persiapan hari ni macam mana cara kita nak mati. Yang kita nak matinya dengan husnul khatimah. Jangan duduk mati dalam suasana yang tidak menentu Tak tahu nak pergi mana Kita kata ini yang kita takut Yang kita cukup cemas Yang kita rasa merbahaya sebab apa Sebab kita bimbang kita mati Tidak mengikut apa yang di, dikendaki oleh Allah Azza wa Jalla Itu yang kita rasa kita bimbang sekarang Jadi para jemaah sekalian Mati-mati ini satu perkara yang mesti akan berlaku Semua kita ni akan mati yang wajib kepada kita membuat persiapan bagaimana kita nak mati bolehkah kita iyalah kita ni Allah Ta'ala sebut mati tu pasti Nabi sebut al-amal bil khawatim amalan kita dikira yang terakhir amalan kita ni dikira yang yang terakhir kerana itu kita keluar satu risalah ni tajuk dia istiqamah Selepas mengerjakan ibadat yang besar Haji, Umrah, Ramadan Di antara doa istiqamah kita ya Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dili. Wahai Tuhan yang membolak balikkan hati Tetapkan hati aku di atas landasan iman Dalam hadis dalam baca lain-lain Ada satu lagi saya tambah di sini Dalam risalah kita ni Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur cuba kata Allahumma Inni a'udzubika min al-hawri ba'dal kawri. Hai selu tu. Allahumma inni a'udzubika min al-hawri ba'dal kawri. Ya Allah ya Tuhanku aku berlindung dengan dari terpesong dari landasan-landasan yang benar setelah mendapat hidayah keimanan kita jadi tak baik kita dua doa ni kena kembal kena kembal sekali ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik Allahumma inni a'udzubika minal hawri ba'dal qawl sebab kita kita mesti berada dalam keadaan cemas mesti sentiasa takut takut apa takut kematian kita ini dalam keadaan yang tidak baik Tengah kita duduk lara Tengah buat maksiat Rebah mati Na'uzubillah Kita nak kita mati dalam keadaan sedang baik Kita boleh mengucap dua kelima syahadah La ilaha illallah Sepatah tu tak apa Mati Kita mati dalam keadaan sedang baca Quran Sedang solat Ada wudu di tempat yang baik-baik Apalagi kalau boleh mati di Madinah contohnya eh, Baik Mana kita boleh berusaha Berdoa supaya mati kita tu Di atas landasan Husnul Khatimah Tak kira lah di mana Di tempat mana yang pentingnya Kepala moda kita Rasul Amri Mati Dengan Husnul Khatimah Sebagai doa kita Allahumma khatim lana bi husnil khatimah Ya Allah matikan kami dengan kematian yang baik Baik Mana saya nak ubahkan radiyallahu anhu. Dia tanya. Berapa kaf, berapa helai kafan Nabi SAW. Apabila anda dari Aisyah buat jawab. Maka dia kata. Kaya kafan aku jangan lebih daripada tiga helai. Sunnah. Ha, kita pun jangan ada rasa air. Berasa nak banyak sikit lagi. Kaya pun nak comel. Sebab. Kaya yang kita pakai ni. Yang kita nak kafan ni. Kain inilah yang kita pakai jubah kita ni. Oh, comel kain tak berkedut. Contohlah. Kain inilah saya pakai gaya la. Awak bakal kata apa? Ha, innal hayya ahqqu bil jadid min al mayyit. Orang yang hidup nak pakai yang baru. wah apa ni? Inna ma huwa lil Kita apa ni? Uh, untuk orang kaya kapal kita ni untuk nak menerima nanah-nanah darah-darah apa tu yang keluar daripada tubuh kemudian hancur itu jelah Allahu akbar nasallallahu salam wa alafiyah Baik kita berpindah pula kepada Sayyidina Umar Wasiat Umar Wasiat Abu Bakar tentang apa? Tentang kafan Tanda itu Letak nombor 474 ini Wasiat Umar Waruina fi Sahih al Bukhari, an Umar an Umar bin al Khattab radhiyallahu anhu, kal lama jurih. Kata Nawawi kami meriwayatkan dalam Sahih Bukhari bahawa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ketika terluka. Tuan-tuan ingat ke tidak macam mana wafatnya Sayyidina Umar? Ingat? Kata tak ingat? Umar ni di antara benda ajaib dia dia berdoa Allah marzuqni syahadatan fi sabilik Ya Allah rezeki kepada aku mati syahid pada jalan Umar minta nak mati syahid waj'al mauti fi baladi rasulik dan jadikan kematian aku tu di benegeri nabi mana di madinah sallallahu alaihi wasallam jadi orang terkejut umar pelak doa awak Kenapa pelik? Setelah berlakunya peperangan Ahzab tahun yang kelima Setelah berlakunya peperangan Ahzab tahun yang kelima Maka Nabi SAW telah mengatakan Al-anagzuhum Wala yagzunana Mulai sekarang Mana lepas pada Ahzab ini tahun yang kelima hijrah ini Kita akan keluar pergi menyerang orang-orang kafir yang menentang Islam mereka tak akan serang lagi Madinah dan memang memang betul berlaku lepas Nabi wafat pun tak ada peperangan di Madinah tak ada peperangan zaman Sayyidina Umar pun tak ada peperangan di Madinah yang adanya sekali zaman Ibnu Zubair dengan Hajjaj itu sama-sama orang -sama Islam tidak diserang oleh orang kafir balas sama sendiri maka Uh, Nabi SAW apa ni, Beritahu Tak ada lagi peperangan Tiba-tiba Umar berdoa Aku nak mati syahid Mati di Madinah Jadi orang pelik macam mana lah Umar ni nak mati di Madinah tak ada peperangan di sini Rupanya tuan-tuan Kalau nak mati syahid ni Allah Ta'ala kalau nak, nak beri anugerah syahadah Syahid kepada hamba dia Pandailah dia atur bagaimana benda itu akan berlaku maka mari si majusi yang dikenali dengan nama Abu Lu'lu'ah itu dia nama, nama penjahat dunia ni nama dia Abu Lu'lu'ah Al-Majusi Abu Lu'lu'ah Al-Majusi dia mari katanya dia bawa pisau pendek pisau dia ni mata kiri kanan pisau macam kita hak lipat gitu pegang ada mata gini, ada mata gini. Mana kalau kau gini pun kena, gini pun kena. Ha. Nasalullah salam Jadi dia tunggu. Saya nak umar keluar. Nak pergi ke mihrab, tempat solat. Dalam masjid Nabi ni, Sallallahu alaihi Wasallam. Bila umar keluar lali, dia tunggu tepi jalan, berauf bagi. Masa tu tak ada pengawal. Sebab tu sekarang ni imam yang majaran, dua, tiga, empat, boleh ikut. Takut ada ni, kau dia bagi Allahu akbar tepi Said Umar orang lain pergi nak tolong dia bagi lagi kepada orang lain berapa orang luka pada hari itu cuma Umar yang paling berat sebab memang dia fokuskan ke usus kena perut kalau zaman kita ni Perut ni bagi stomach ni boleh ya doktor jahit balik tapi Umar ni tak ada masa tu tak ada teknologi jahit-jahit ni tak ada jadi Said Umar radhiyallahu anhu bila dia minum makan keluar daripada daripada maidah daripada usus keluar. Jadi kata di para tabib doktor yang ada itu mengatakan Umar kalau tengok pada ilmu kita ni tak, tak lama lah akan wafat. Tak lama akan mati. Ha, jadi tengok kita. Apabila kata Sayyidina Umar ketika dia luka, mana luka ni mengikut pengalaman atibba para tabib, para doktor bahawa luka ni tak akan sembuh. Sebab tak ada teknologi nak jahit semula dia punya tempat luka tak ada. Kata Umar, dia kata apa? Iza ana qubitu fahmiluni. Apabila aku sudah mati, bawalah aku kemudian berilah salam kepada Aisyah. Mana bila aku mati, wakil dia kena pergi jumpa Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nak sebab apa? Sebab dia nak ke bumi kan dekat dengan Sayyidina Abu Ingatkan dalam buku Madinah tu saya tulis tu. Ada pelan, ada peta. Nak Rasulullah sini sallallahu alaihi wasallam Sayyidina sini. Jadi Umar pergi minta so minta izin dengan Aisyah. Ni rumah Aisyah ni. makam Nabi dalam rumah Aisyah. Sayyidina Abu dalam rumah Aisyah. Jadi ayah dia lainlah. Jadi bila Umar mati, dia kata apa, kau pergi minta izin dengan Aisyah, Umar nak masuk, boleh tak boleh? Dia kata apa, membawa aku bagi salam, orang pergi minta izin lah dulu, takkanlah pergi pikul begitu pakai tanam, mana ada ruang dalam tu? minta izin. Dia kata bila kamu bawa jenazah aku, kamu yang beri salam kepada Aisyah, sebagai tuan rumah, pergi minta izin. Wa qila yasta'zinu Umar Aisyah Umar minta izin nak duduk kat sini dekat Abu Bakar ni dekat ayahmu dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa in azinat li fa adkhiluni dikata kalau Aisyah izinkan masuklah mayat aku tak di situ wa in raddatni faradduni ila maqabir al muslimin kalau Aisyah kata tak boleh ini rumah dia bawa aku ke kubur perkuburan baki sekali dengan orang Islam yang lain jadi boleh kata dia ulama dalam hadis ini tanda hadis ini menunjukkan boleh kita pilih tempat boleh kita wasiat pilih tempat ha. contohnya bila kita nak mati kita tahu kan sebelah kubur ayah kita tu kosong tanah kosong Anak kita maklumkan kepada anak kita Kalau aku mati minta izin dengan Ahli yang kuasa masjid, yang kuasa kubur Nak kebumikan tepi ayuh Boleh minta Boleh minta Tak seperti, seperti AJK setuju Tak boleh sini kawasan orang lalu lalang Orang lalu nak pergi sana Pak ayuh ni jalan Nanti kalau kita tak kubur ni Pak Orang langkah kubur Itu Ya, jadi kuasa berhak untuk menolak bukan maknanya mutlak bila orang itu berwasiat mesti terpulang kepada kepada siapa kepada jawatan kuasa masjid sebab Umar Khalifah beradab dengan tuan rumah dia kata istazinu mugi minta izin dengan Aisyah fa in azinat kalau dia izin tak wa in raddat kalau dia tolak bawa aku ke kubur orang ramai dia kata ini kuasa khalifah lah. itu sebab dalam rumah orang Supo juga. Oh. Dia kata kita pun jawab eh kubur kita sekarang, kubur kita sekarang tanah wakaf. Betul tak? jaga orang tanah. Mayat dia dalam dalam tanah dia ada. Ada ke dia budaya Malaysia ni? Dia tanah mayat dia dalam dalam tanah dia ada. Tak ada. Ada seorang dua. Kita bila kita pergi tu dia kata kubur apa ni? Aku eh, buat ruh mak ni tanah sini ya, Senin nak zero Tanah tanah dalam tanah dia. Tapi susah lah. Jadi kubur so gitu ya. Kita ni di kubur makbaratul muslimin lebih senang lah daripada duduk situ. Nanti anak cucu nak rumah saja. So. Aku ah, buat mak dalam rumah. Macam masjid di, di, apa ni? Di Gua Musa. Tak ada kubur dalam masjid tu. Ah, bahaya. Okey tak rasa ada kubur. Ah, baiklah. Maknanya kita boleh juga wasiat pilih tempat tapi dengan izin tuan kubur ataupun jauh tak kubur izin setuju macam tempat kita ni kubur di pondok kita ni maha dia punya yuran tahu berapa yuran kubur di pondok ni tahu ha ada makcik-makcik kita ni bila dia tak tak larat duduk di pondok dia balik rumah dia dia kata kalau aku mati bawa ke mayat aku ni kita tanah di pondok ada kelebih apa tak bawa min pondok ni dah dia nak duduk situ nak kata apa cuma mungkin lagi minta bayar yuran lah dulu dengan ustaz ha, ni cerita bayar yuran kubur pondok ni jadi anak dia mari sini saya nak jumpa ustaz Abu Anas Ah, ha, um, nak bayar yuran untuk kubur mak dia dia kata mak dia pesan kalau dia mati suhu so di pondok dia Kata mana rumah dia tak jauh sangat lah sini Dah kampus dekat-dekat sini juga Oi kata tak boleh bayar Yuran sini mahal Hah. Dia pun apa senyum lain macam Dia kata saya ni duduk di Putrajaya Maknanya kubur Putrajaya mahal lagi lah Nak bandingkan kubur pondok awak ni kampung Saya kata tuan duduk di mana Putrajaya Oh lagi tak boleh bayar Terkejut dia Berapa nak Oh dia punya bayar Berapa nak bayar ni Duk putera jaya balik tak boleh bayar juga. Tak boleh. Lagi tak boleh. Kita sedak kita cabar dia lagi tak boleh. Dia termenung. Ai pelik ni. Berapa nak ni bayar ni? Pelik ni. Saya kata undang-undang tanah kubur di pondok ini tuan tuan tanda. Muslimin dan muslimat. Warga pondok, warga tak pondok. Jiran-jiran pondok ni dengar belaka. Allahyarham Tuan Guru Haji Amrahman waktu buka pondok ni dan peruntukkan sebahagian tanah untuk kubur dia kata yuran dia yuran nak tanah sini wajib kena mari belajar di pondok ni sekali seminggu paling minima ah kalau macam tu kami duduk di KL ni memang tak dapat memang eh. nak dapat macam jauh duit tak ada duit kita tak ambil walaupun satu sen kecuali sagu hati untuk penggali kubur awak lagi nak bagi berapa pun kita tak hak dengan harga bagi RM50 suara Kalau hari-hari orang menoreh tak? Dia tinggal kerja dia mari kali kubur mak kita Bagilah yang, yang sesuai oh, Kalau macam tu ustaz Maaf lah. Saya salah faham tadi Berasa orang, orang berasa pelik lah juga Siapa aku tak boleh bayar ni berapa Kata memang pelik pun Memang tak boleh bayar Habis ha, Jadi kita kata uh, Itu dia panggil hak kita Hak pondok kita ni kita boleh buat peraturan yang tidak menyalahi menyalahi apa ni SOP masyarakat lah jangan buat pelik-pelik ni setengah orang nak bayar sini yuran buat pula tak ada yuran kita tak ambil wala satu sen pun harga nak, nak tanam di sini tapi kita nak tuan-tuan yang nak kebumi di sini tolong tolong apa tolong bayar yuran yuran dia ni apa wajib mari belajar tak kira lah kalau dulu zaman arwah ayah tu malam Sabtu Ijma' malam satu ni malam rasmi Siapa tak mari malam ni Kira tak mari ha, Jadi zaman kita ni Anak buka dua lah Pertama ada malam khamis Malam kita mengajar tu atau malam sabtu Jadi salah satu daripada malam ni Kalau mari dua-dua tu lagi hebat Lagi lagi kuat dia punya yuran Yuran tarah dia panggil tarah Gold you ha, Lain silver Oh Ni ada orang kata Eh saya pergi belajar saya apa ni uh, saya pergi solat Jumaat lah solat Jumaat tak masuk oh kalau masalah Jumaat habis kampung semua kampung dia boleh bumi sini tanah kita baik kecil ya. tanah kubur kita kecil Alhamdulillah untuk warga sekitar kita ni pihak masjid dengan jata kuasa tanah kubur sungai durian kita dah beli 4 ekat tanah di luar tu Pakak kita tanah situ lah pula insyaAllah Bumi Tuhan belaka, tak sedut himpit sini lah. Waktu hidup tak mari, kata dia arwah ayah dulu. Waktu hidup mu tak mari, waktu mati baru nak hidup pondok. Lah. Ha, betul tu kata-kata dia. -kata Dak. Waktu hidup mu tak mari mengaji. Bila mati nak zuhan nak usung mari. Buat apa? Ha, semata lagi kita kata para jemaah sekalian. Kita ni kalau nak masuk masjid, masuklah waktu berdiri. Jangan masuk setelah melentang. Itulah. Waktu berdiri mana kita masuk masjid? Melentang di usung masuk. Waktu melain buat apa Cuma saya kadang-kadang Anak beranak ni kawan-kawan ni masalah Masalah Dia guna kota ayah dia Dia kata arwah ayah tanah sini Arwah mak tanah sini Tokah saya tak boleh Dia kata arwah mak ayah belajar sini Kalau awak nak juga Awak bayar juran sendiri Tak boleh guna kota orang lain nah, Ini kita perketatkan undang-undang Supaya para jemaah sekalian Tanah kubur ni tanah kubur lah tak ada keistimewaan apa-apa pun tanah tak ada kubur di pondok kan eh? cik yang nak balik kampung pun balik baliklah tanam jadi kampung tak boleh tak payah husum mari sini tidak ada apa-apa kelebihan kita sentiasa doakan ya Allah berilah keampunan kepada kami dua ibu bapa kami guru-guru kami pelajar-pelajar pondok ni termasuklah yang tua yang muda duduklah di ujung dunia saja pun sampai yang doa kita tu insyaallah dengar belaka tu mak cik jangan ada bimbang jadi Sayyidina nama dia minta memanglah Mati di Madinah. Mati di Madinah ni ada keistimewaan tersendiri dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata man istata bil Madinah Yamut biha. Siapa dia mampu nak mati di Madinah, matilah di Madinah. Ha, kalau dia boleh, maknanya bukan kita niat siapa Madinah tengok lori lalu kita bom, mungkin nak suruh matilah, itu bunuh diri. Maknanya kalau kamu boleh duduk di Madinah ni sampai kamu mati. Itu maksud dia. Kalau boleh duduk di Madinah sampai mati, duduklah. Sebab apa? Sebab aku fa inni kuntu syafi'an aw Nabi SAW kata, aku menjadi beri syafaat atau saksi kepada orang yang duduk di Madinah beriman kepada Allah mengikut sunnah Nabi SAW mati di Madinah. Dua dapat. Sama ada Nabi jadi saksi atau Nabi bagi syafaat. Itu sebab saya nak doa. Wajal mau TV bayar di Rasulik. Ya Allah jadikan kematian aku di negeri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan kita ni berdoa lah kepada Allah Azza Wajalla. Ya Allah ya Tuhanku sekiranya engkau nak ambil nyawaku, jadikanlah kematian aku tu di bumi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh doa. Tapi masyarakat kita ni kalau kita ajak berdoa, saya selalu juga lepas-lepas haji kita pergi Madinah. Kata tuan-tuan dan puan-puan haji dan hajah saya nak berdoa ni mati di Madinah. Hai hey, ustaz nanti dulu. Ni barang beli banyak ni balik bagi dulu. Ha dah. Anak kecil lagi ni cucu baru beranak. Allah tinggal anak kucing tiga ekor baru ni tak ada nak. Ha, dia tak mau mati. Doa kita bukan mati sekarang. Apabila sampai masa nak mati kita nak mati di Madinah. Ha gitu doa kita. Barulah insyaAllah Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan Dia jadilah hajat dia tak ada duit, tak ada duit. Tak sihat. Tak pergi tiap bila nak mati. Oh, aku nak pergi Marina, aku nak pergi umrah. Mengamuk dia. Sampai sama Marina mati. Allahu a'lam. Itu dua. Wasiat yang ketiga. Wasiat Abu Bakar tentang pakaian. Wasiat Sayyidina Umar tentang pilih tempat. Wasiat yang ketiga, ha tengok. Boleh wasiat yang ketiga. Waruina fi sahih Muslimin an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Kami riwayat daripada sahih Muslim daripada Amru عمر. Amir. Ah, daripada Amir dengan ain. Amir bukan Amir. Amir ain eh letak koma ain. Amir. Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu an abihi wa an as-sahabah kata ayah dia qala sa'dun ay berkata saat ayah dia kata al haduli kalau aku mati buatlah untukku liang lahad mana kalau aku mati kubur aku nak lahad nak ada lahad sebab kubur nabi sallallahu alaihi wasallam ada lahad kubur nabi ada lahad jadi dia nak, nak kubur dia sama macam cara kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ini kecintaan sahabat. Wa sibu alayyal labin. Ya ada kita Arab tu letak baris molek wey. Wa sibu alayya dan letaklah susunlah ke atas aku ni batu bata. Al labin baris bawah. Al labin. Bahasa Arab ni rumah sama baris lain, makna lain. Al labinu baris bawah dengan mana batu bata. Kalau kita baca alih atas al, al, al Bawa bagi atas Jadi susu Ini cerita orang panggil Tok lebar kampung Dia salah baca bari Dan hendak -lah kamu letakkan atasku susu <g> Baca bari atas Jadi waktu orang nak turun jenazah Dia ambil susu satu baldi Zuh Cuh dulu Berdana pen habis Orang kelata kata Haa Enggak boleh dana pen ni Eh susu Letak atas tanah Apa jadi Becak berselup habislah orang okay, kakak labin susun batu batu kama suni abi rasulillah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dibuat kepada makam nabi sallallahu alaihi wasallam jadi wasiat wasiat apa ni saat ni dia nak kubur dia berlahat seperti kubur nabi sallallahu alaihi wasallam kamu dia jangan tutup dengan papan tapi tutup dengan batu-batu. Oh, di Madinah macam macam tu. Kubur-kubur Madinah. tuan-tuan yang pergi melawat Madinah ni masuk kubur sekali dengan mayat. Lepas solat contohnya ada jenazah kita tunggu kat depan. Jenazah macam kita ikut sekali, agak tengok macam mana dia susun dia mayat. Tengok, dia ada lahat, Kemudian dia akan susun batu-batu ini. Sampai tertutup dia punya lubang lahat tu barulah ditimbus dengan dengan apa ni dengan pasir dengan tanah kita sini tak ada batu-batu pakai ambil dia panggil kayu papan papan apa panggil papan lung Lung tu apa benda penutup mayat ha, papan papan apa lah tak jadi masalah tapi gaya ataupun cara Madinah macam tu ha, jadi dikata ini tulis wasiat yang ketiga ini cara pengbumian mayat cara dikebumikan mayat nah, kita kena belajarlah ini wasiat-wasiat para sahabat radhiyallahu anhum bagaimana mereka dia nak nak apa dia nak supaya uh, kubur mereka itu di, dijadikan sebagaimana makam Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dalam uh, dalam sejarah Beza kubur Mekah dengan Madinah Berbeza Sampai lah ni Kubur Madinah pakai lahat Kubur Madinah dia pakai lahat Kubur Mekah tak Syak Dia pakai lubang Kalau kita masuk dalam kubur Ma'la Kubur di Mekah tu ada dua kubur Satu dia panggil kubur Ma'la Kubur yang di yang ramai-ramai tu Ma'la ni sebelah atas Dia panggil hujun kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi -puan marina maaf pergi Mekah seleh ni daripada tempat sa'i marwah kita keluar daripada marwah tu kita berjalan straight nampak jumpa ada kan masjid jin masjid syajarah Perkubur makla ha dekat kubur makla ni kubur yang digunakan untuk orang Mekah sehingga sekarang ni kubur yang masyhur di makla siapa dia kubu sayyidah khadijah radhiyallahu anha khadijah isteri nabi ada sana kubu asma kakak pada aisyah anak dia abdulllah bin zubair ada sini yang mana kubu-kubu ini kenalilah dia kata kabiran an kabirin mana riwayat tu berterusan daripada orang dulu-dulu dulu sampai ke zaman kita hari ni orang kata ni kubu sayyidah aisyah eh, khadijah ini kubu asma ini kubu beberapa orang, -orang sahabat jadi Alhamdulillah Dalam perjalanan hidup kami Anah sebelah mak kita Sebelah mak Datuk saya Syekh Muhammad Daud Al-Kelantani Al-Makki Rahimahullah Ta'ala Yang kita abadikan nama dia Kepada perpustakaan pondok tu Perpustakaan pondok sungai durian tu Nampak? Maktabah Syekh Muhammad Daud Al-Kelantani Al-Makki nah, Itu kuburat nama datuk saya Belah mak Syekh Daud rahimahullah taala dikemumikan juga di di perkuburan Ma'la. Ma kubur dia tak jauh daripada Asma dengan Abdullah bin Zubair dari zon zon, zon zon tengah. Nenek saya belah ibu Aminah binti Snik rahimahullah taala kubur dia tak jauh pula dengan kubur Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha di hujung Ma'la. Khadijah sini nenek kita di sebelah ni itu itu yang dia panggil. Nenek ni rahimahullah taala Allah taala ta lah kabul hajat dia dan kita semua berhajat semua. Semenjak dia pergi ke Mekah dia tak balik tak pernah balik Malaysia walaupun sekali tak balik. Kita panggil Siti dia kata Siti balik lah tengok kampung tengok keluarga anak cucu. Hmm, dia kata semua orang mari belakang Mekah. Berjumpa. Sepupu mari, yang penting wari-wari ni mari belakang sini. Siapa nak tengok aku mari Mekah dia. Aku balik Malaysia, balik ke Jawi dah. Tak takut mati, takut mati di Malaysia. Dia nak mati di Mekah. Cita-cita dia mati di Mekah Allah kabulkan. Kita doakan dia mati dengan husnul khatimah. Allah Taala pilih pula tempat dia tak jauh daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. itu cara kubur. Satu lagi yang terakhir dalam perbincangan kita ni Tengok hadis 47 Hmm 476 76 Wa ruwina fi sahih Muslim an Amr ibn al-As radhiyallahu anhu annahu qala wahwa fi siqa al-maut Kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Amr bin al-As daripada Amru Ibn Al-As radhiyallahu anhu bahawa ketika akan meninggal dunia dia mengatakan tengok ni ini wasiat tulis wasiat yang keempat larangan melakukan perbuatan-perbuatan mungkar bidah ah, setelah kita mati kena pesan pada anak-anak eh hey, anak-anakmu jangan buat benda-benda ni jangan buat kalau kamu buat juga aku tak bertanggungjawab depan Allah Azza wa Jalla. Kamu sendiri tanggung, aku tak suruh. Ini penting. Penting. Dia kata apa? In iza ana mittu. Bila-bila aku mati, fala tashibni naihah wala nar. Nah, tengok pesanan dia. Kalau aku mati, <coughs> jangan ada naihah. Naihah ni wanita-wanita yang menjerit macam histeria ha. duduk bertempit atas kematian jangan sebab apa perangai puak-puak jahiliah puak-puak jahiliah ni perangai dia kalau ada kematian ada si maka upah tali barut tali barut maka upah ni dia mari dia tolong melau bertempit oh mati dah lah tok syih ni mati dah lah orang ni orang ni baik oh dia mati kat kita rugi ha. melau jadi kata dia, Amru dia kata jangan ada naihah. Naihah ni orang yang mari duduk bertempik meratap lebih pada bahasa Melayu kata meratap. Kalau menangis, mengalir air mata kerana sedih atas kematian keluarga kita, kita tak ada masalah itu. Tiada mati tidak ada masalah untuk uh, kita bersedih di atas kematian keluarga. Mana ada orang tak sedih keluarga mati? Nah, suami meninggal ke isteri meninggal ke mak meninggal ke ayah ke siapa anak-anak orang-orang yang kita sayangi meninggal mesti kita sedih itu tidak dilarang kita dah bincang dulu dalam seri-seri yang lepas bahawa, apa ni nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam mengalih hati mata dia ketika mati anak di Ibrahim yang tak bolehnya naihah ataupun dia panggil ratapan tak boleh dia kata jangan duduk merata pada aku wala nar dan jangan bawa mengiringi jenazah aku tu dengan api. Obor. Obor tu mana api? Jangan ikut. Ha jangan lagi. Jadi eloknya jangan ke bumi malam lah kalau nak ke bumi siang. Nak ke bumi malam kalau tak bawa lampu kan jatuh pula tengah jalan. Ini eloknya ke bumi siang. Tapi kalau terpaksa nak ke bumi jenazah malam kita nak nyalakan lampu untuk nak nak tahu jalan, nak masukkan banyak dalam kubur itu tak salah. Yang salah lagi pasal lampu atas kubur. Itu tak boleh. <coughs> sekarang ni <coughs> sekarang ni ada ni dia panggil apa dia ni hot electric pakai api matahari ni apa panggil solar solar sudah ada alat solar pakai solar sini nyala lampu dengan kaset apa tu baca Quran 24 jam duk baca Quran di kubur ada orang kata gambar mari Dengan negara mana tak tahu jadi orang kaya-kaya dia beli alat ni dia pacok di kubur jadi malam cerah Quran duk baca sentiasa kita kata ini khurafat bid'ah yang ma anzalallahu biha min sultan yang tidak diajar oleh Allah tidak diajar oleh Rasul jangan buat benda tu ayangan ay, ini pasal lampu nak, nak banyak bimanya eh, Tidak jadi masalah Ini ada setengah kubur Dia panggil rawdoh apa benda ni Kubur ni Oh buat lampu kata kubur cerah Saya kata buat apa untuk lampu cerah ni Untuk orang nak berjoging Pada waktu malam Kita kata hey Kubur ni bukan tempat jogging Tempat untuk orang ingat-ingat mati So orang berjoging Apa benda tu jogging Jogging tak salah Tapi bukan di tempat kubur pergi jogging ni bunga tu kubur ni orang mari untuk menangis di sini mengenangi nasib kalau aku mati esok apa apa bekalan aku kalau aku mati esok apa ibadat yang aku nak bawa kalau aku mati esok apa persiapan biar kita menangis di kubur eh gi jogging tutup lampu tu biar gelap orang gelap ada hantu mana ada hantu eh, eh ni pesanan dia jangan ada naihah zaman kita ni ada tak orang meratak ada Ni orang duk menulis di Facebook macam-macam cerita tu kacau tu. Ha baik. Maknanya mu jangan ikut sekali dengan aku mayat tu. Para peratap dan juga obo-obo jangan bawa. Wa iza dapantumuni bila kamu kebumikan mayat aku fashannu alayya turab shannan. Tengok. Maka taburlah tanah sedikit demi sedikit. Mana jangan ambil macam nak buat nak buat bangunan tu ambil sikok kau lah. Sikit-sikit Hollow sikit. tanah tu Pelan-pelan ha, Supaya nampak ada sopan Summa aqimu hawla qabri qadra yanhal jazur Kemudian Tinggallah sejenak Duduklah di kubur tu sejenak Di sekitar kubur ku Seperti lamanya waktu sembelih Jazur Jazur ni unta Jazur Tulis, dia tulis kambing sini, bukan kambing, unta-unta Kalau kambing 10 minit, ya harap Arak sembelih kambing 10 minit. Ha, kita Melayu sekampung kambing. Pak orang pergi. Malu ke Arab tulis kambing unta. Dan membahagikan dagingnya maknanya sembelih unta bagi daging Anak pengalaman saya pergi sembelih unta dengan Arab lebih kurang setengah jam. Setengah jam ya. Agak-agak kita kita sembelih kau unta kau kita, kita ni berapa lama? Zuhur tak lagi dah. Maknanya kita duduk dalam setengah jam, satu jam lah kita kata. Duduk sekejap. Untuk apa? Ha? Wa anzur ma za uraju rusul Allahu akbar. Sampai aku menjadi tenang dan dapat aku merancangkan apa yang aku jawab untuk utusan Tuhanku. malaikat akan mari. Macam mana aku nak jawab? Aku nak ambil orang panggil apa ni? Ambil seketika untuk mengapa meng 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 ni membiasakan diri dengan kubur duduk saya tanya doa duduk tu buat apa tulis tu duduk berdoa dalam hadis yang lepas nabi SAW alaihi kepada kita apabila kamu ke, bawa ke bumi kan jenazah isalu li akhikum sabat fa innahu al an yusal nabi kata mintalah kepada saudara kamu ni minta dengan Allah supaya Allah Taala sabatkan bagi ketetapan kepada hati dia mantapkan kedudukan dia dan dia boleh jawab soalan-soalan dengan baik. Jadi kita dekat atas kubur tu jangan duk buah. Ha, tak boleh ni arwah ni. Arwah wasiat tu duk kubur satu jam, duk yoya, yoya yoya atas kubur. Baik kau balik. Ha, emak hidup buatlah. Kita dekat atas kubur untuk apa? Allahumma ufillahu, Allahumma arhamhu, Allahumma sabbithu. Tiga kalimah ni cukup. Tulis kalimah ni. Allahumma ufillahu. Ya Allah ampunlah mayat ni warhamhu berilah rahmat kepada dia Allah wasabbithu mantapkan jawapan dia sabat teguhkan iman dia untuk menjawab soalan muka nakir dalam kubur kalau kita pandai doa lain tak apa apa doa lagi ya Allah jadi kubur dia taman syurga ya Allah berilah ha, doa kalau tak tak ada doa apa tiga tadi Allahumma ufillahu Allahummarhamhu Allahummasabbithu cukup satu jam kita ulang yang tu ya kalau kita boleh panjang lagi, panjang lagi Allah jadikan kubur dia taman syurga luahkan kuburnya badal basar tenanglah dia dengan kubur jadi itu, itu wasiat jadi dua perkara dalam wasiat yang keempat ini iaitu dalam masalah etika bila kita ke kubur waktu dalam perjalanan jangan bising ingat bangar jangan duduk meratak, meraung jangan duduk bawa api dan setelah kita ke bumi duduk sekejap di kubur untuk berdoa mohon keampunan, rahmat dan ketenangan kepada si mati. Kata Nawawi kata Nawawi wa fi hadzal ma'na hadis Huzaifah al-Mutaqaddim kami juga telah meriwayatkan hadis Huzaifah yang telah lalu yang seangkatan seumpama makna hadis ni pada bab fi babi apa fi babi um, bab i'lam ashabil mayit bi mautih bab yang lepas dalam bab keluarga si mati mengiklankan kematian mayat supaya orang tahu ha ni demikian pula hadis-hadis lain yang serupa kata Nawawi kiranya cukuplah apa yang telah kami kemukakan dalam bahagian ini semoga Allah Taala selalu memberi taufik jadi Imam Nawawi bawa kepada kita empat hadis tentang wasiat si mati kemudian um, Imanowi menyenaraikan kepada kita 10 perkara wasiat yang boleh ditunaikan dan wasiat yang tidak boleh ditunaikan. Insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin